Fazlan bin Ghazali, iaitu Imam Surah An-Nur Taman Kemuning untuk memulakan majlis. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا حامدين، حمدا شاكرين، حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. Ya Allah, Tuhan yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, kami mengharapkan keberkatan dalam majlis ini, ya Allah. Terima kasih, ya Allah, Kau kumpulkan kami di sini dalam program jamuan hari raya ini dalam suasana yang penuh kasih sayang dan keharmonian. Ya Allah, kami menadah tangan memohon keampunan-Mu, ya Allah. Kami bersyukur dikurniakan anak-anak syurga ini. Kami syukur Kau tambahkan nikmat kesihatan buat mereka, ya Allah. Jika ada di kalangan mereka yang sedang sakit, Kau sembuhkanlah mereka, ya Allah. Ya Allah, ya Ghafur, ampunilah kami, kasihanilah kami, luaskanlah rezeki kami, luaskan rahmat kami, dan angkatkanlah darjat kami semasa kami memuliakan anak-anak syurga kami ini, ya Allah. Limpahkan rezeki yang tak disangka-sangka lagi berkat buat kami. Masukkan kami semua ke syurga kedasmu tanpa hisabmu, ya Allah. Ya Allah, limpahkanlah kepada kami ilmu yang manfaat dan pandulah kami agar kami sentiasa berada di jalan yang Engkau redai. Berkatilah segala usaha aktiviti kami serta permudahkan segala urusan PDK Taman Kemuning ini, ya Allah. Kami mohon agar Engkau memberikan kebahagiaan dan kesihatan kepada semua ahli dan kehadiran kami di sini. Semoga kami dapat bersama melaksanakan tanggungjawab kami untuk membantu dan membina masyarakat yang cerdas. Ya Allah, terimalah segala doa kami, ya Allah. Ampunkan kami, ya Allah. Ampunkan kami, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiy ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.